Kita tak bersyukur satu bab. Kita dulu, pernah tak kita tu sendiri mengajar kesyukuran kepada isteri? Rasionya macam mana? Kadang-kadang dalam kata sebulan, berapa kali kita tegur? Berapa kali kita ajak, maknanya bercakap dengan benda bab kesyukuran ini? Ataupun ajak dia pergi kelas. Kelas bab kesyukuran, cari Google. Hari ini tajuk muzik saya nak ada kesyukuran. Kita ajak dia, kan? Maknanya kalau penyakit dia tu bahawa kurang bersyukur, cari kuliah-kuliah mengenai kesyukuran.